Hi friends, selamat datang kembali di video lagi. Selamat datang. Nol kat dengan simple aja charge yang nol di video. Ana. Okay, kandu berdua. Okay. Oh, Aisha. Ada dia. Oh, tapi nolam ada. Anjing aja mandi. Oh. Anjing aja. Ada. Slowy, slowy. Di mana? Ini payment option de. Ada. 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 Ah, store amount dua ribu. Ada. Light blinking ini mah. Anjing dulu ada. Cash yang dulu cukup. Ibrada seradijinu gelak kad sehirikirin natalia. Aka agda adilia square le preside iri na matra ana namu ka rected store amount paisi dambe tello. Adika rected iri ni le. Payment option. Wait. Then. Nol kad chargingnya dengal ka ari inda erikin pasha matulur ka ariya terila arivilai ke itu sehiri itu bodukga. Tadi. Touchy. Nol received iori. ये राउंडिंग फिनिश है इनसे ऐसा मात्रा कार्ड लगाने वाली पहले भी ये राउंडिंग का ये निर्दम्बे कार्ड अगर ना इड़कूं पर तेरे को मेरे का पैसा इन लोगों लिए रेंडा विलिया तू योर कार्ड